KWSP telah mewartakan dividen kepada akaun simpanan KWSP pada tahun 2023. Daripada announcement tersebut, kita dapati akaun simpanan konvensional adalah 5.5%, manakala akaun simpanan syariah 5.4%. Jika kita bandingkan dividen tahun 2023 dengan dividen 2022, peningkatan yang telah berlaku kepada akaun simpanan syariah KWSP adalah 0.65% daripada 4.75% kepada 5.4%, peningkatan yang amat berangsangkan, manakala peningkatan kepada akaun simpanan konvensional adalah 0.15%, yang ini daripada 5.35% kepada 5.5%. Jadi apakah maklumat yang penting kita kena fikir dekat sini adalah peningkatan dividen kepada akaun syariah KWSP amat-amat merangsangkan. Jurang di antara dividen KWSP syariah dan juga KWSP konvensional telah rapat, hanya 0.1% sahaja. Jadi, apa yang perlu kita faham sekarang ini ialah peningkatan tersebut membuktikan bahawasanya pelaburan yang dilaksanakan oleh Jabatan Pelaburan KWSP telah berjaya mendapatkan keuntungan yang baik kepada akaun simpanan syariah. Oleh demikian, saya merayu agar kawan-kawan para sahabat di luar sana yang masih lagi belum menukarkan akaun KWSP konvensional kepada KWSP syariah, segeralah menukarkannya sesegera mungkin. Kerana apa? Kerana itu adalah menjadi tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim untuk memastikan segala pelaburan yang dibuat dalam akaun KWSP kita patuh kepada syariah. Yang membezakan antara akaun simpanan konvensional dan juga akaun simpanan syariah adalah pelaburan yang dilaksanakan oleh KWSP. Kita mahukan pelaburan kita yang ada dalam KWSP dilaburkan kepada venue-venue pelaburan yang patuh syariah. Okey? Itu adalah beberapa mesej yang amat penting untuk kita tahu apabila terjadinya pewartaan akaun simpanan syariah KWSP. Nombor dua, ada yang bertanya. Jadi dia kata, macam mana saya masih lagi belum bertukar akaun, masih lagi memegang akaun simpanan KWSP konvensional. Apa yang perlu saya buat dengan dividen saya? Jadi jawapannya mudah. Jawapannya adalah apa yang perlu dilaksanakan kepada mana-mana pencarum yang masih lagi mempunyai akaun simpanan KWSP konvensional adalah dengan melupuskan sebahagian daripada dividen yang mereka dapat kepada Baitul Mal ataupun badan-badan kebajikan. Berapa banyak? Maka kita kena lihat percentage pelaburan yang telah dilaksanakan oleh KWSP. Setahu saya, hingga pada tahun 2023, 66% daripada pelaburan yang dilaksanakan oleh KWSP konvensional adalah tidak patuh syariah. Maka dengan ini, sekiranya kita mendapat dividen 5.5% akaun konvensional, maka apa yang telah berlaku, 66% daripada amount dividen yang kita dapat tu kenalah salurkan keluar kepada Baitul Mal ataupun badan-badan kebajikan. Jika sekiranya dividen, jumlah dividen kita RM10,000, maksudnya kita kena bayar, kita kena channel out RM6,600 dan kita boleh simpan cuma RM3,400 sahaja. Kalau kita recalculate balik, kita dapati bahawa actually rate ataupun dividen yang kita dapat daripada simpanan KWSP konvensional yang patuh syariah adalah merupakan 1.87% sahaja yang patuh syariah, bukannya 5.5%. Tetapi kepada mana-mana kawan-kawan para sahabat yang telah pun mempunyai akaun simpanan Islamik, maka keseluruhan 5.4% itu adalah milik patuh syariah kepada penerima tersebut. Oleh demikian, saudara dan saudari sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, adik kakak, pastikan kita ada akaun simpanan KWSP syariah dan perlu dimulakan pada hari ini. Pilihlah akaun simpanan KWSP syariah. Jangan tunggu lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.